Tok guru saya Muhammad. Cik Mat. Muhammad. Nabi Muhammad SAW. Allah Ta'ala berfirman, la taj'alu du'a, la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Jangan kamu jadikan panggilan nama kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sesama kamu itu sama taraf. Jangan. Imam Malik bin Anas dan ulama-ulama tafsir Al-Quranul Karim yang lain menyatakan bahawa dalam ayat ini menegaskan apabila kita nak menyebut nama Nabi, kita mestilah syarifu. Kita mestilah memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anak-anak kecil pun kita tak boleh ajar dia panggil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai Cik Mat tau. Sesiapa yang menghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taraf dia ustaz ke, taraf dia mudir ke, taraf dia tok guru ke, kalau hina Nabi Muhammad, dia adalah sampah. Sama ada dia pelakon, orang biasa, keyboard warrior, orang main Facebook, ustaz yang mengajar, kalau dia menghina memperlekehkan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka ini adalah satu perkara yang perlu diambil serius tindakannya. Jangan lupa subscribe.